Hello, Assalamualaikum semua. Okey, kali ni kita nak buat video cara-cara pemasangan reverse camera untuk Nissan Serena kita. So, ini video pemasangan sendiri ya. Tengoklah macam mana big boss kita nak pasang. Senang ke, susah ke, berpeluh-peluh pasang ni. So kita pasang sendiri. Jangan lupa tonton video ni sampai habis. Like, comment and share. Okey. Dia nak tengok. Dia sekejap. Ni, bukan ni. Mana dia? Kita kena buat apa? Tengok, yang ni. Ni, benda ni. Itulah. Saya buang.
Tengok. Nampak ni nanti.